Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Abdul Hakim Muhammad Zarizal. Nombor matrik saya AA2122404. Dan saya akan menerangkan simulation bagi lab aktiviti yang seterusnya. Bagi lab aktiviti yang ini, saya melakukannya dengan menggunakan dua oscilloscope dan saya meletakkannya di satu penjuru belah kiri dan satu penjuru belah kanan. Dan setelah selesai meletakkan oscilloscope, saya meletakkan perintang dan kemudian saya meletakkan AC source dan transformer dan akhir sekali saya menyusunkan kesemua diode. Setelah selesai, saya meletakkan kesemua komponen tersebut. Saya menyambungkan kesemua komponen tersebut dengan wire seperti mana yang diminta. Dan setelah selesai, saya menukarkan nilai AC source saya kepada 240 volt millisecond dan 50 Hz. Manakala bagi perintang, saya menukarkan nilainya kepada 5.1 kilo ohm. Dan setelah selesai melakukan kesemua tersebut, saya runkan session tersebut bagi mendapatkan nilai yang diingini dan graf yang diingini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Abdul Hakim Muhammad Zarizal. Nombor matrik saya AA2122404. Dan saya akan menerangkan simulation bagi lab aktiviti yang seterusnya. Bagi lab aktiviti yang ini, saya melakukannya dengan menggunakan dua oscilloscope dan saya meletakkannya di satu penjuru belah kiri dan satu penjuru belah kanan. Dan setelah selesai meletakkan oscilloscope, saya meletakkan perintang dan kemudian saya meletakkan AC source dan transformer dan akhir sekali saya menyusunkan kesemua diode. Setelah selesai, saya meletakkan kesemua komponen tersebut. Saya menyambungkan kesemua komponen tersebut dengan wire seperti mana yang diminta. Dan setelah selesai, saya menukarkan nilai AC source saya kepada 240 volt millisecond dan 50 Hz. Manakala bagi perintang, saya menukarkan nilainya kepada 5.1 kilo ohm. Dan setelah selesai melakukan kesemua tersebut, saya runkan session tersebut bagi mendapatkan nilai yang diingini dan graf yang diingini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Abdul Hakim Muhammad Zarizal. Nombor matrik saya AA2122404. Dan saya akan menerangkan simulation bagi lab aktiviti yang seterusnya. Bagi lab aktiviti yang ini, saya melakukannya dengan menggunakan dua oscilloscope dan saya meletakkannya di satu penjuru belah kiri dan satu penjuru belah kanan. Dan setelah selesai meletakkan oscilloscope, saya meletakkan perintang dan kemudian saya meletakkan AC source dan transformer dan akhir sekali saya menyusunkan kesemua diode. Setelah selesai, saya meletakkan kesemua komponen tersebut. Saya menyambungkan kesemua komponen tersebut dengan wire seperti mana yang diminta. Dan setelah selesai, saya menukarkan nilai AC source saya kepada 240 volt millisecond dan 50 Hz. Manakala bagi perintang, saya menukarkan nilainya kepada 5.1 kilo ohm. Dan setelah selesai melakukan kesemua tersebut, saya runkan session tersebut bagi mendapatkan nilai yang diingini dan graf yang diingini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Abdul Hakim Muhammad Zarizal. Nombor matrik saya AA2122404. Dan saya akan menerangkan simulation bagi lab aktiviti yang seterusnya. Bagi lab aktiviti yang ini, saya melakukannya dengan menggunakan dua oscilloscope dan saya meletakkannya di satu penjuru belah kiri dan satu penjuru belah kanan. Dan setelah selesai meletakkan oscilloscope, saya meletakkan perintang dan kemudian saya meletakkan AC source dan transformer dan akhir sekali saya menyusunkan kesemua diode. Setelah selesai, saya meletakkan kesemua komponen tersebut.
saya menyambungkan kesemua komponen tersebut dengan wire seperti mana yang diminta, dan setelah selesai saya menukarkan nilai resistance saya kepada 240 volt millisecond dan 50 Hz. Manakala bagi perintang, saya menukarkan nilainya kepada 5.1 kilo ohm. Dan setelah selesai melakukan kesemua tersebut, saya runkan session tersebut bagi mendapatkan nilai yang diingini dan graf yang diingini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Abdul Hakim Muhammad Zarizal. Nama matrik saya AA2122404. Dan saya akan menerangkan simulation bagi lab aktiviti yang seterusnya. Bagi lab aktiviti yang ini, saya melakukannya dengan menggunakan dua oscilloscope, dan saya meletakkannya di satu penjuru belah kiri dan satu penjuru belah kanan. Dan setelah selesai meletakkan oscilloscope, saya meletakkan perintang, dan kemudian saya meletakkan AC source dan transformer, dan akhir sekali saya menyusunkan kesemua diode. Setelah selesai, saya meletakkan kesemua komponen tersebut. Saya menyambungkan kesemua komponen tersebut dengan wire seperti mana yang diminta, dan setelah selesai saya menukarkan nilai AC source saya kepada 240 volt millisecond dan 50 Hz. Manakala bagi perintang, saya menukarkan nilainya kepada 5.1 kilo ohm. Dan setelah selesai melakukan kesemua tersebut, saya runkan session tersebut bagi mendapatkan nilai yang diingini dan graf yang diingini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Abdul Hakim Muhammad Zarizal. Nama matrik saya AA2122404. Dan saya akan menerangkan simulation bagi lab aktiviti yang seterusnya. Bagi lab aktiviti yang ini, saya melakukannya dengan menggunakan dua oscilloscope, dan saya meletakkannya di satu penjuru belah kiri dan satu penjuru belah kanan. Dan setelah selesai meletakkan oscilloscope, saya meletakkan perintang, dan kemudian saya meletakkan AC source dan transformer, dan akhir sekali saya menyusunkan kesemua diode. Setelah selesai, saya meletakkan kesemua komponen tersebut. Saya menyambungkan kesemua komponen tersebut dengan wire seperti mana yang diminta, dan setelah selesai saya menukarkan nilai AC source saya kepada 240 volt millisecond dan 50 Hz. Manakala bagi perintang, saya menukarkan nilainya kepada 5.1 kilo ohm. Dan setelah selesai melakukan kesemua tersebut, saya runkan session tersebut bagi mendapatkan nilai yang diingini dan graf yang diingini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Abdul. Aktiviti yang seterusnya, saya memulakan simulation ini dengan menyusunkan kesemua komponen di dalam simulation, di mana saya menggunakan oscilloscope, perintang, kapasitor, diode, transformer dan AC source. Setelah selesai menyusunkan kesemua ini, saya menyambungkan komponen-komponen ini dengan wire, dan setelah selesai melakukannya, saya menukarkan nilai AC source kepada 240 volt millisecond dan 50 Hz. Manakala nilai kapasitor saya adalah 470. Bagi perintang pula adalah 5.1 kilo ohm. Dan setelah selesai, saya runkan simulation ini bagi mendapatkan nilai yang diinginkan dan graf yang diminta. Itu sahaja daripada saya. Sekian, terima kasih. Lab aktiviti yang seterusnya, saya memulakan simulation ini dengan menyusunkan kesemua komponen di dalam simulation, di mana saya menggunakan oscilloscope, perintang, kapasitor, diode, transformer dan AC source. Setelah selesai menyusunkan kesemua ini, saya menyambungkan komponen-komponen ini dengan wire, dan setelah selesai melakukannya, saya menukarkan nilai AC source kepada 240 volt
milisecond dan 50 Hz, manakala nilai kapasitor saya adalah 470. Bagi perintang pula adalah 5.1 kilo ohm. Dan setelah selesai, saya runkan simulation ini bagi mendapatkan nilai yang diinginkan dan graf yang diminta. Itu sahaja daripada saya. Sekian, terima kasih. Lab aktiviti yang seterusnya, saya memulakan simulation ini dengan menyusunkan kesemua komponen di dalam simulation, di mana saya menggunakan osiloskop, perintang, kapasitor, diode, transformer dan AC source. Setelah selesai menyusunkan kesemua ini, saya menyambungkan komponen-komponen ini dengan wire, dan setelah selesai melakukannya, saya menukarkan nilai AC source kepada 240 volt milisecond dan 50 Hz, manakala nilai kapasitor saya adalah 470. Bagi perintang pula adalah 5.1 kilo ohm. Dan setelah selesai, saya runkan simulation ini bagi mendapatkan nilai yang diinginkan dan graf yang diminta. Itu sahaja daripada saya. Sekian, terima kasih. Lab aktiviti yang seterusnya, saya memulakan simulation ini dengan menyusunkan kesemua komponen di dalam simulation, di mana saya menggunakan osiloskop, perintang, kapasitor, diode, transformer dan AC source. Setelah selesai menyusunkan kesemua ini, saya menyambungkan komponen-komponen ini dengan wire, dan setelah selesai melakukannya, saya menukarkan nilai AC source kepada 240 volt milisecond dan 50 Hz, manakala nilai kapasitor saya adalah 470. Bagi perintang pula adalah 5.1 kilo ohm. Dan setelah selesai, saya runkan simulation ini bagi mendapatkan nilai yang diinginkan dan graf yang diminta. Itu sahaja daripada saya. Sekian, terima kasih. Lab aktiviti yang seterusnya, saya memulakan simulation ini dengan menyusunkan kesemua komponen di dalam simulation, di mana saya menggunakan osiloskop, perintang, kapasitor, diode, transformer dan AC source. Setelah selesai menyusunkan kesemua ini, saya menyambungkan komponen-komponen ini dengan wire, dan setelah selesai melakukannya, saya menukarkan nilai AC source kepada 240 volt milisecond dan 50 Hz, manakala nilai kapasitor saya adalah 470. Bagi perintang pula adalah 5.1 kilo ohm. Dan setelah selesai, saya runkan simulation ini bagi mendapatkan nilai yang diinginkan dan graf yang diminta. Itu sahaja daripada saya. Sekian, terima kasih. Lab aktiviti yang seterusnya, saya memulakan simulation ini dengan menyusunkan kesemua komponen di dalam simulation, di mana saya menggunakan osiloskop, perintang, kapasitor, diode, transformer dan AC source. Setelah selesai menyusunkan kesemua ini, saya menyambungkan komponen-komponen ini dengan wire, dan setelah selesai melakukannya, saya menukarkan nilai AC source kepada 240 volt milisecond dan 50 Hz. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Harid Nuruddin bin Abu Zailani, bernombor matrik AA210021. Di sini saya akan membentangkan circuit simulation untuk circuit yang ketiga. Okey, yang pertama sekali, saya akan mengeluarkan AC power supply dan akan mengubahkan nilainya kepada 240 volt 240 volt RMS. Okey. Lepas saya telah tu, saya masukkan ke dalam data. Kemudian saya akan mengeluarkan transformer, iaitu transformer power 10 to 1. Selepas itu saya akan masukkan sebanyak 4 diode. Diode yang pertama akan dihalakan ke atas, diode yang kedua akan dihalakan ke bawah, diode yang ketiga akan dihalakan ke bawah, dan diode keempat akan dihalakan ke atas. Okey, selepas itu
saya akan masukkan kapasitor sebanyak 47 microfarad. Kemudian saya akan masukkan resistor dengan kuasa 5.1 kilo ohm. Okey. Kemudian saya akan masukkan osiloskop ke dalam litar ini. Okey. Selepas itu saya akan menyambungkan wire seperti yang di dalam simulation ini. Okey. Untuk mendapatkan result, saya akan tekan kepada osiloskop dan dia akan memaparkan result bagi circuit yang ketiga ini. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Harith Nuruddin bin Abu Zailani, bernombor metrik AA210021. Di sini saya akan membentangkan circuit simulation untuk circuit yang ketiga. Okey, yang pertama sekali saya akan mengeluarkan AC power supply dan akan mengubahkan nilainya kepada 240 volt 240 volt RMS. Okey. Lepas saya telah tu, saya masukkan ke dalam litar. Kemudian saya akan mengeluarkan transformer, iaitu transformer power 10 to 1. Selepas itu saya akan masukkan sebanyak 4 diode. Diode yang pertama akan dihalakan ke atas, diode yang kedua akan dihalakan ke bawah, diode yang ketiga akan dihalakan ke bawah dan diode keempat akan dihalakan ke atas. Okey, selepas itu saya akan masukkan kapasitor sebanyak 47 microfarad. Kemudian saya akan masukkan resistor dengan kuasa 5.1 kilo ohm. Okey, kemudian saya akan masukkan osiloskop ke dalam litar ini. Okey, selepas itu saya akan menyambungkan wire seperti yang di dalam simulation ini. Okey, untuk mendapatkan result, saya akan tekan kepada osiloskop dan dia akan memaparkan result bagi circuit yang ketiga ini. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Harith Nuruddin bin Abu Zailani, bernombor metrik AA210021. Di sini saya akan membentangkan circuit simulation untuk circuit yang ketiga. Okey, yang pertama sekali saya akan mengeluarkan AC power supply dan akan mengubahkan nilainya kepada 240 volt 240 volt RMS. Okey. Lepas saya telah tu, saya masukkan ke dalam litar. Kemudian saya akan mengeluarkan transformer, iaitu transformer power 10 to 1. Selepas itu saya akan masukkan sebanyak 4 diode. Diode yang pertama akan dihalakan ke atas, diode yang kedua akan dihalakan ke bawah, diode yang ketiga akan dihalakan ke bawah dan diode keempat akan dihalakan ke atas. Okey, selepas itu saya akan masukkan kapasitor sebanyak 47 microfarad. Kemudian saya akan masukkan resistor dengan kuasa 5.1 kilo ohm. Okey, kemudian saya akan masukkan osiloskop ke dalam litar ini. Okey, selepas itu saya akan menyambungkan wire seperti yang di dalam simulation ini. Okey, untuk mendapatkan result, saya akan tekan kepada osiloskop dan dia akan memaparkan result bagi circuit yang ketiga ini. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Harith Nuruddin bin Abu Zailani, bernombor metrik AA210021. Di sini saya akan membentangkan circuit simulation untuk circuit yang ketiga. Okey, yang pertama sekali saya akan mengeluarkan AC power supply dan akan mengubahkan nilainya kepada 240 volt 240 volt RMS. Okey. Lepas saya telah tu, saya masukkan ke dalam litar. Kemudian saya akan mengeluarkan transformer, iaitu transformer power 10 to 1. Selepas itu saya akan masukkan sebanyak 4 diode. Diode yang pertama akan dihalakan ke atas, diode yang kedua akan dihalakan ke bawah, diode yang ketiga akan dihalakan ke bawah dan diode keempat akan dihalakan ke atas. Okey, selepas itu saya akan masukkan kapasitor sebanyak 47 microfarad. Kemudian saya akan masukkan resistor dengan kuasa 5.1 kilo ohm. Okey, kemudian saya akan masukkan osiloskop ke dalam litar ini. Okey,
Selepas itu saya akan nyambungkan wire seperti yang di dalam simulation ini. Okey. Untuk mendapatkan result, saya akan tekan kepada osiloskop dan dia akan memaparkan result bagi circuit yang ketiga ini. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Harith Nuruddin bin Abu Zailani, bernombor metrik AA210021. Di sini saya akan bentangkan circuit simulation untuk circuit yang ketiga. Okey, yang pertama sekali saya akan mengeluarkan AC power supply dan akan mengubahkan nilainya kepada 240 volt 240 volt RMS. Okey. Lepas saya telah tu, saya masukkan ke dalam lita. Kemudian saya akan mengeluarkan transformer, iaitu transformer power 10 to 1. Selepas itu saya akan masukkan sebanyak 4 diode. Diode yang pertama akan dihalakan ke atas, diode yang kedua akan dihalakan ke bawah, diode yang ketiga akan dihalakan ke bawah, dan diode keempat akan dihalakan ke atas. Okey, selepas itu saya akan masukkan kapasitor sebanyak 47 microfarad. Kemudian saya akan masukkan resistor dengan kuasa 5.1 kilo ohm. Okey. Okey, seterusnya untuk lita simulation yang keempat pula. Okey, untuk circuit yang keempat ni, dia punya circuit hampir sama dengan circuit yang ketiga. Cuma saya akan menambahkan zener diode di antara kapasitor dan resistor tadi. Dan saya akan menambah resistor 100 ohm di atas kapasitor dan zener diode itu. Untuk mendapatkan, kemudian saya runkan simulation ini dan saya tekan pada osiloskop itu untuk untuk mendapatkan result bagi circuit yang keempat ini. Okey, seterusnya untuk lita simulation yang keempat pula. Okey, untuk circuit yang keempat ni, dia punya circuit hampir sama dengan circuit yang ketiga. Cuma saya akan menambahkan zener diode di antara kapasitor dan resistor tadi. Dan saya akan menambah resistor 100 ohm di atas kapasitor dan zener diode itu. Untuk mendapatkan, kemudian saya runkan simulation ini dan saya tekan pada osiloskop itu untuk untuk mendapatkan result bagi circuit yang keempat ini. Okey, seterusnya untuk lita simulation yang keempat pula. Okey, untuk circuit yang keempat ni, dia punya circuit hampir sama dengan circuit yang ketiga. Cuma saya akan menambahkan zener diode di antara kapasitor dan resistor tadi. Dan saya akan menambah resistor 100 ohm di atas kapasitor dan zener diode itu. Untuk mendapatkan, kemudian saya runkan simulation ini dan saya tekan pada osiloskop itu untuk untuk mendapatkan result bagi circuit yang keempat ini. Okey, seterusnya untuk lita simulation yang keempat pula. Okey, untuk circuit yang keempat ni, dia punya circuit hampir sama dengan circuit yang ketiga. Cuma saya akan menambahkan zener diode di antara kapasitor dan resistor tadi. Dan saya akan menambah resistor 100 ohm di atas kapasitor dan zener diode itu. Untuk mendapatkan, kemudian saya runkan simulation ini dan saya tekan pada osiloskop itu untuk untuk mendapatkan result bagi circuit yang keempat ini.